Sekolah Menengah Kebangsaan Hotspur diasaskan pada bulan Februari 1988. Sekolah ini terletak di daerah Kubang Pasu, Jitra, Kedah Darul Aman. Jarak antara sekolah ini dengan Bandar Jitra ialah lebih kurang 13 km. Pada peringkat awal penubuhannya, sekolah ini menumpang di Sekolah Menengah Kebangsaan Changlun dan penuntutnya pada ketika itu ialah seramai 64 orang. Disebabkan oleh beberapa masalah yang tidak dapat dielakkan, pada bulan Januari 1989, sekolah ini telah berpindah dan menumpang di Sekolah Kebangsaan Hotspur sehingga November 1994. Ketika itu, persekolahan dalam dua sesi disebabkan oleh kekurangan prasarana. Pada 1 Disember 1994, sekolah ini berpindah ke bangunannya sendiri yang telah siap dibina bertempat di Pekan Napoh, Mukim Hotspur, Jitra, Kedah. Pendidikan berkualiti, insan terdidik, negara sejahtera merupakan visi yang dipegang oleh Sekolah Menengah Kebangsaan Hotspur. Manakala misi pula ialah melestarikan sistem pendidikan yang berkualiti untuk membangunkan potensi individu bagi memenuhi aspirasi negara. Enrolment pelajar pada tahun 2019 adalah seramai 820 orang. Manakala enrolment guru berjumlah sekitar 85 orang. Pentaksiran PT3 merupakan pentaksiran berbentuk akademik dan bukan akademik, merangkumi empat aspek utama iaitu pentaksiran tingkatan 3, pentaksiran bilik darjah, pentaksiran PAJSK dan pentaksiran psikometrik. Keputusan PT3 pada tahun 2018 menyaksikan grade purata sekolah pada 3.49 berbanding 3.24 pada tahun lalu 2017, sekaligus menyaksikan sedikit kemerosotan iaitu sekitar 0.25. Berikut adalah senarai para pelajar yang mendapat keputusan terbaik dan cemerlang dalam pentaksiran PT3 bagi tahun 2018.
Pencapaian Sijil Pelajaran Malaysia tahun 2018 pula menyaksikan peningkatan yang sangat memberangsangkan. Keputusan kali ini menyaksikan grade purata sekolah berada pada 4.67 berbanding 5.29 pada tahun 2017, sekaligus menyaksikan peningkatan tertinggi dalam sejarah SMK Hoswa iaitu sebanyak 0.62. Ekoran kejayaan yang melakar sejarah ini, SMK Hoswa telah dianugerahkan 3 penghargaan dan 1 anugerah khas SPM 2018 dari Pejabat Pendidikan Daerah Kubang Pasu. Peningkatan dan anugerah tersebut adalah seperti berikut. Peningkatan peratus lulus semua mata pelajaran, peningkatan peratus layak mendapat sijil, peningkatan grade purata sekolah dan anugerah khas Sijil Pelajaran Malaysia bagi tahun 2018. Berikut adalah senarai para pelajar yang mendapat keputusan terbaik dan cemerlang dalam peperiksaan SPM bagi tahun 2018. Dalam peperiksaan STPM pula, pencapaian PNGK juga telah mengalami peningkatan. Purata nilai grade kumulatif atau PNGK tahun 2018 dicatatkan pada 2.89 berbanding 2.82 pada tahun sebelumnya 2017 dengan kadar peningkatan sebanyak 0.07%. Lebih membanggakan lagi, mata pelajaran pengajian am Sekolah Menengah Kebangsaan Hoswa telah dinobatkan sebagai terbaik daerah Kubang Pasu dan mendapat tempat ke-6 terbaik negeri Kedah. Ekoran kejayaan ini, Sekolah Menengah Kebangsaan Hoswa telah dianugerahkan sijil penghargaan oleh Pejabat Pendidikan Daerah Kubang Pasu bagi peningkatan terbaik STPM 2018 dan kelulusan penuh dengan PNGK 2.89%. Berikut adalah senarai para pelajar yang mendapat keputusan cemerlang dalam peperiksaan Sijil Tinggi Pelajaran Malaysia bagi tahun 2018.
Sekolah Menengah Kebangsaan Hoswa juga tidak ketinggalan dalam bidang R&D dan inovasi. Hal demikian dapat dilihat dengan terhasilnya projek HOSCAT yang merupakan titik permulaan bagi pasukan inovasi SMK Hoswa pada tahun ini. Nama HOSCAT adalah gabungan nama bahan utama yang digunakan dalam projek inovasi ini, iaitu sekam padi. Manakala kucing merupakan haiwan peliharaan yang menjadi fokus utama. HOSCAT adalah bahan yang dihasilkan khas untuk membantu pelanggan yang memelihara kucing. Penggunaan bahan buangan iaitu sekam padi dan campuran pewangi menjadikan bahan ini mampu mengatasi bau yang tidak menyenangkan dari najis haiwan tersebut. HOSCAT yang pada asalnya ialah idea untuk mengatasi masalah bau yang tidak menyenangkan dari haiwan peliharaan terutama kucing telah membawa tuah dan kejayaan yang amat membanggakan Sekolah Menengah Kebangsaan Hoswa apabila kejayaan demi kejayaan diraih menerusi inovasi ini. Antara kejayaan yang telah dibenangi HOSCAT ialah mendapat pingat perak dalam Invention Competition di Politeknik Sultan Abdul Halim pada bulan Mac 2019 yang lalu. Mendapat pingat emas dalam Innovative Research pada April 2019 yang berlangsung di Universiti Utara Malaysia. Mendapat anugerah emas dalam International Innovation and Technology Expo pada bulan April 2019 yang berlangsung di Kulim Hi-Tech, Sirim. Mendapat pingat emas di Carnival STEM peringkat negeri Kedah pada Jun 2019 yang berlangsung di Pusat Sains Wilayah Utara Alor Star Kedah. Sekalung tahniah dan syabas diucapkan kepada para guru fasilitator dan para pelajar saintis muda yang terlibat secara langsung dalam projek inovasi HOSCAT ini. Bangunan yang cantik, infra yang baik, murid yang cerdik adalah hasil usaha yang komited oleh semua pihak. Kejayaan tidak akan datang dengan sendirinya jika tidak dicari.